kalau bulan ni, bulan 8 ni, kau tak buat personal loan, okay, kau tak buat personal loan tu dan kau tak bagi pada aku duit, Tuhan, jatuh talak. Jangan keluar rumah. Kalau keluar rumah, jatuh talak. Si isteri ni, bagilah nombor-nombor pelacur pada pada suami dia. Jangan masak. Oh, seronoknya. Kalau masak, betul. Wah, biar saya yang masak. Macam tu kan. Telajak perahu boleh diundur. Telajak kata, padah jauh. Tapi sekarang ni, telajak perahu pun tak boleh undur. Tak boleh undur, tuan. Arus deras. Si isteri kata, kalau abang main judi lagi, jatuh talak pada saya. Apa guna berjanji? Tuan tak ada sama tu? Lagu kalau tak ditepati. Jangan orang kata apa, nak menyedapkan hati. Tak apalah, kita rujuk. Talak tiga tak boleh rujuk.